Hey guys, so this is my first vlog tentang progress aku dari 1 USD ke 1 million USD. So, seperti yang korang expect of course first attempt ni gagal. Tapi yang unik dia bukan gagal kita MC tau. Dia just, aku dah cuba dalam 2 minggu ni dari 1 USD ke 1 million. Dia break even kalau aku tak bergerak. Adalah untung sikit kan dalam 8 microsen. Kira 100 sen, untung dalam 8, angka 8. So, bila dah jadi macam tu, aku pun decide macam, oh ni bila aku nak buat content kan, nak tunjuk kan, nak inspire korang. Okay, walaupun mungkin korang tak ter-inspired pun. Yelah, 1 USD kan. Like, merepek je brother ni. Ridiculous bullshit. Buang masa je kan tengok video kau, like apa kau merepek dan sekian. Kalau aku jadi korang pun, aku akan cakap benda yang sama. So, aku decide untuk aku ubah. Dia tak adalah ubah semua. Tak adalah aku tiba-tiba dari BBMA tukar elite wave ke apa ke. Walaupun aku boleh. Can I trust you? Yes! Tapi aku tak nak sebab aku nak kekalkan relevancy. Apa aku merepek ni? Like, aku nak kekalkan relevant untuk guna BBMA. So, still sama teknik BBMA, cuma aku akan tukar sikit dari, kan sebelum ni BBMA campur SNR. So, sekarang aku nak tukar. SNR tu tak nak. Aku nak BBMA sebab mengikut kata-kata dan nasihat ada dari satu buku yang aku petik, Atomic Habit. Kalau korang nak mudah disiplin, kan, korang nak konsisten dengan disiplin, satu tips yang dia bagi, start dengan benda yang senang. So bagi aku, kalau macam kita campur lebih dari 2 method ke 3 method ke, contoh BBMA campur supply and demand ke SNR ke apa, dia boleh ikut. Kalau korang back test memang boleh, memang profitable, boleh dapat RR yang tinggi. Kalau korang tengok dekat previous journal aku pun ada yang dapat RR tinggi. Tapi susah apa? Susah sebab kita manusia, kita ada life kita, nombor satu. So bila kita ada life kita, macam contoh orang ada anak bini, orang ada keluarga, so kita nak spend time dengan dorang, kita ada aktiviti lain dengan dorang, bersama dorang. So dekat situ korang dah spend korang punya energy brain, korang dah spend energy brain dekat dorang. So tinggallah beberapa persen untuk korang nak gunakan untuk pekerjaan korang dan juga trading. Jadi korang fikir logik kalau banyak dah energy yang korang spend dekat tempat lain. So bayangkan korang kompleks lagi trading kan. Macam contoh tambah banyak macam Confluence, contoh BBMA and SNR. Ini apa yang aku alami sendiri, apa yang aku rasa, aku nak share kan. So benda tu theoretically works, but practically it's also work. Cuma psikologi aku dengan keadaan aku sekarang, aku tak boleh nak carry on. Faham tak? Dia kalau boleh dalam situasi aku sekarang ni, aku nak benda yang simple, yang orang kata senang nak fikir. Faham tak? Like ada filter banyak benda. Macam arah kukuh re-entry sell, ada tengok sikit storyline, multi time frame, jalan. Itu je, like nak simple. Sebab at the end kita nak 1 USD to 1 million. Itu dalam konteks journey ni lah sekarang. And then nombor 2, kita ada, yelah, satu masa tadi kan, saya cakap pasal masa. Nombor 2, kita ada kerja lain kan, kerja lain apa semua. Jadi cukup lah kalau macam saya contoh sekarang ni tak tahu bawah tu experimentation untuk menternak lembu. So quite busy like pagi dengan petang memang barai. So not just that, ada buat like macam research sikit and in a scientific way. So kat situ aku dah banyak consume time dengan ternakan aku. So it's a bit like macam kalau trade ni kalau boleh aku nak automate dia. Faham tak? Dia punya flow tu aku nak automate. Bukan automate guna AI, tak. Like we go on to the process, means kita trade sendiri, tapi flow tu like kita dah tak nak fikir dah. Just nak duduk, ada setup, masuk, that's it. Dah tak ada like macam Confluence tu tiba-tiba tukar ni. Sama enggak dengan journal kalau boleh kan, nak konsisten. Part journal ni memang paling mencabar. Yeah! Damn right! Bayangkan kalau korang banyak Confluence itu ini kan, contoh BBMA kena tengok ni, ni entry before, and then SNR tengok ni. So jadi panjang. Faham tak? Jadi awal-awal 1, 2, 3 trade kan, dengan emosi trade-nya, float-nya, kalau loss-nya, kalau break even-nya. Lepas tu kalau profit, happy lah kan. Tapi happy tu sekejap Ni psikologi saya sembang psikologi sikit. So bila dah jadi macam tu, dia susah, dia jadi malas nak journal. Lagi-lagi time tengah consecutive loss. Faham tak? Like trade bukan always win tau. Dia ada fasa-fasa loss. Ni tips juga. Kalau korang nak consistent, korang jangan anggap like kenapa saya tak jadi korang jangan tanya macam tu. Korang buat 100 benda yang sama, baru tanya kenapa tak jadi. Dan korang tengok before and after kan. Ni sebelum, selepas, result tak jadi. Korang tengok 100 tu, korang akan nampak pattern. So yang penting
korang journal je lah, like macam assumption korang, and then after market dah bagi dah jawapan, okay, korang tulis apa yang korang rasa dekat notes. Sama macam format journal saya, okay? So kalau korang nak journal yang baru ni, journal ni pun saya ada ubah sikit khas untuk yang time baru ni. So kalau korang nak, masuk dekat Telegram channel saya, Trader Face, boleh cari dekat link description dekat bawah, and tekan je, nanti saya share dekat situ for free. Tak ada link IB ke apa ke, tak ada, memang tak ada buat. Just nak record untuk my personal journal juga sebenarnya kan, sebab saya malas nak dalam bentuk notes. Dia tak, orang kata apa, bila kita baca notes kadang dia flat tau, dia tak ada emotion. My emotions! My emotions! Sampai kita rasa like bila kita luahkan like directly to video, dia jadi puas. So bila saya rumuskan strategi saya yang saya nak guna ni is, okay, kalau korang tengok dekat jadual compounding ni, kalau korang tengok dekat jadual compounding, dia ada 20 stage, okay? Dia ada 20 stage. Apa dia? So dia dari 12 USD ke 12 million USD. Okay, macam saya cakap sebelum ni, macam yang saya plan sebelum ni, 1 USD ke 1 million kan. Okay, tapi sekarang ni saya terpaksa ubah sebab strategi ni kalau 1 USD ada 10 try je. Jadi try error tu tak banyak. Saya tak boleh nak orang kata kalau buat salah tu saya boleh buat salah maksimum 10 kali je. Cerita dia saya nak guna rules risk 0.8% je. Tapi risk to reward, risk to return very tinggi. Risk rendah, return tinggi. Boleh capai satu nisbah 10 ke atas. Korang boleh dapat reward 10 more. Faham tak? Contoh kalau korang risk 10%, korang boleh dapat 12 1 USD or even more. 100 pun boleh, like 10% tentu 10 USD, 20, 30, you name it. Okay, so risk ni agak, orang kata kalau based on calculation rendah, tapi cara kita trade very aggressive lah, which is full margin plus kita guna CFD market and broker, of course leverage yang merepek lah kan, satu nisbah 2,000, satu nisbah 1,000, satu nisbah 3,000, but by time, by stage kita akan tukar-tukar broker, like akan stick satu, which is broker ni saya tak nak mention. Of course saya akan guna account Sen dengan strategi ni sebab saya nak tekan, saya nak FM, and of course dia calculative lah, dia tak ada orang kata spekulatif. Apa yang saya buat ni semua ada data, semua dah well calculate, dah kaji, so dia dah tak ada randomness lah. Cuma dia, apa yang kita ada sekarang adalah data. Kita kena try buat banyak kali baru kita dapat result yang kita nak. So dekat table ni kalau korang perhatikan ada 20 stage, okay? 20 stage. So dari 12 nak ke 12 million ni bukan easy. Obviously dia ada rintangan-rintangan dia ada like emotional barrier, but apa yang kita buat is keep journaling, keep consistent, stick to the plan, and jangan suku jalan dah tukar-tukar lagi kan. Okay, unless kalau ikut korang nak letak KPI macam mana, okay, 3 minggu, 2 minggu ke atau sebulan. Macam saya kena cepat sebab saya nak buat content, okay, sebab saya nak buat content, so saya tak ada choice, saya kena cepat tukar. Tapi saya tak adalah tukar sangat kan, and account saya bukan saya tukar sebab benci, still ada account tu. Just imagine account tu 100 USD, 1000 USD, amount yang korang rasa besar kan. So like memang lah 1 USD kan, but I treat that 1 USD sama macam account korang, like 100 lagi duduk Malaysia, 100 tu quite big, agak besar. 1000 kalau yang orang barat ke, orang yang berduit sikit, like ada business ke apa, 10,000, 20,000, 30. I just start satu je tau, but now dah 12 lah kan. So kena, orang kata kena professional lah walaupun account kecil. And see, I still ada pendapatan dari tempat lain. I not like really full time sebab ni my mindset lah. Korang kena ada banyak pendapatan dari sumber-sumber yang lain, so korang tak stress. Sebab trading ni number one is more on psychology lah. Technical kalau korang dah tahu analisa apa semua, only 20 to 30%. The rest is mindset, psychology, disiplin, lot sizing, money management, risk planning apa semua. So they include overall. So kalau korang emosi, korang nak push diri korang, okay, hujung bulan ni aku kena buat banyak ni, korang dah set that kind of like macam orang kata mental challenge untuk korang capai kan, sangat sukar, sangat impossible. Dia akan jadi mencabar. Okay? Bila mencabar, trading ni dia bukan macam mencabar bisnes tau. Bisnes ni dia kalau korang stress ke apa, korang kena rajin ya, keep on buat apa semua boleh dapat. Tapi kalau korang trade hari-hari, boleh terdedah dengan risiko. Dia lain pula, dia kena banyak sabar, kena santai, tenang. Okay, so tu je lah 10 cent tips dari saya. And
that's all lah my planning yang saya ubah sikit, tak banyak, and we'll see how. Okay, malam ni ada news, so nanti kita tengok result election Trump and Kamala Harris. Okay, bye, thank you. So jangan lupa kalau korang rasa kita sama or korang ada masalah and korang kata sama macam saya, like apa yang korang hadap dalam trade ke apa, boleh komen kat bawah and share experience korang. Okay, so bye.